Assalamualaikum semua. Jadi hari ini kita akan buat sagu gula Melaka. Jom kita start. Ok, first panaskan sagu dahulu. Kemudian masukkan pewarna merah. Dan boleh mula untuk kacau sehingga sagu agak-agak pekat ataupun sehingga sagu masak. Ok, setelah selesai sagu, kita siap untuk dihidang. Cara pertama, letakkan 2 sudu gula Melaka. Kemudian letakkan susu cair dalam 1/4 cawan. Seterusnya masukkanlah sagu itu, ikut suka hati sebanyak mana. Jika ingin lebih sedap, tambahkanlah sedikit cendol. Akhir sekali letakkan leci. Dan siap. Jangan lupa untuk subscribe, like and comment channel ini. Assalamualaikum.